macam muka kau seram ni ti. Muka tu naya bang, oh ino. Hello macam muka itu yang mana ni? Muka tu naya bang, kita tu lain ni. Muka kau seram ni ti. Kami boleh muka tu geran kelahan ni buat mama ambil mama ke penuh dia aku. Ade sorry macam mama ni kangen ya mahu.